Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Ini 30 bulan 4 2024 pukul 7.46 pagi. Ini awal sikitlah. Rasa nak buat lebih kurang 15 minit 14 hingga 15 minit untuk perkongsian. Okey. Jadi ada lebih kurang 20 hari lagi untuk your final exam, guys. 20 hari lagi, guys. 20 hari lagi. Maknanya masa tu memang semakin merapat. Pasal itulah kita kata menghargai masa. Masa itu emas. Ya, Cik Kori. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, exam apa tu? Oh ni, ada ni student, student I ni. Dia akan exam. Okey, kori. Thank you. Dia akan exam PSPM. Yang last kali. Exam yang last kali lah untuk semester yang kedua. Jadi I akan kongsilah tip-tip exam berkenaan dengan paper kimia, subjek kimia. Alright. thank you for the rose, Cik Kori. Thank you for the rose. Alright. Jadi apa yang I nak cerita hari ni? Carboxylic acid. Semalam I dah share sedikit mengenai physical properties yang diuji dalam exam. Itulah yang diuji dalam exam. Itulah. Minta dia orang follow. Ya, betul. Kalau dia orang follow lah. Kadang-kadang dia orang ni yalah, biasalah pagi-pagi pergi makan lah apalah ni, banyak kerjaan. Tapi I sharing lah, 10 minute sharing every day untuk dia orang, untuk bagi tips pada dia orang untuk exam tu lah. Alright. Okay, so hari ni I nak masuk carboxylic acid. Carboxylic acid, tengok dia punya reaction. Reaction apa yang akan hasilkan karboksil? Reaction apa yang akan yang akan produce karboksilik asid? Ada kan soalan dia minta, kalau tengok pada soalan tahun lepas, dua tahun lepas, dia minta reaction pathway kan. Dia beri A nak jadi C. Diberi haloalkane jadikan dia carboxylic acid. Tu. Kalau you perasan soalan dia, haloalkane nak jadikan dia carboxyl. Bagaimana tu? RX nak jadi RCOO. RCOO. Nanti nak share pada WhatsApp group ni. Ada ke ni? Jap eh. Nama kena cakna lah bahawanya exam itu berbalik pada soalan tadi, berbalik kepada I nak cerita tadi. Carboxylic acid daripada haloalkane, bagaimana kita nak hasilkan carboxylic acid? Kalau ikut soalan, ada satu soalan ni kan. Dia kata tidak melalui granite reagent, bagaimana boleh hasilkan haloalkane nak jadikan dia RCOO? Rex nak jadikan dia RCOO. Ada lagi satu soalan tu, dia open question. Dia kata daripada haloalkane nak jadikan dia carboxylic acid, nak jadikan dia carboxyl, bagaimana? Jadi kalau haloalkane RX nak jadikan carboxylic acid, dia mudah je. Yang ni melalui
Granite Reagent lah. I cerita mengenai Granite Reagent dulu. Rex RX react dengan Granite Reagent. You pakailah MG Dry Ether. So you akan dapat Granite Reagent. RMGX. Dah dapat Granite Reagent, macam mana you nak hasilkan carboxyl? React dia dengan carbon dioxide. Satu roman carbon dioxide. Dua roman hydrolysis. Ha ni. Bahagian hydrolysis pun ramai yang tersilap. Kalau cerita mengenai hydrolysis, you akan pakai H3O+. Ataupun tak nak pakai H3O+, you boleh pakai H2O / H+. Ha, slash ha, bukan koma. Koma adalah acidified water. H2O, H+, acidified. Tak boleh guna pakai dalam hydrolysis. Hydrolysis, sama ada you nak pakai H3O+, ataupun H2O / H+ sahaja. Itu je. Okay, apabila you dah react dengan carbon dioxide dengan hydrolysis, so you akan dapat carboxylic acid. Pertambahan satu carbon. Ha, macam contoh. Ah, ha, you buat 1 chloro ethane. Dua carbon ah. 1 chloro ethane. So, jadikan dia 1 chloro ethane, so jadikan dia propanoic acid. Ha, boleh pakailah. Daripada haloalkane, jadikan dia granite reagent. Dah jadi granite reagent, jadikan dia carboxylic acid dengan pertambahan satu carbon. Ini melalui granite reagent. Ada satu soalan tu, dia kata bagaimana nak hasilkan carboxylic acid daripada haloalkane tanpa melalui granite reagent. Ha, yang ni lagi senang. Haloalkane, Rex jadikan dia dalam bentuk cyano, RCN. Ha. RX jadikan dia RCN. Macam mana you nak jadikan? React lah dengan KCN. Ataupun NaCN. Saya rasa dalam etanol. Kena check balik. Dalam etanol. Pakai KCN, so you akan dapat cyano compound. You akan dapat cyano. Right, cyano kan, nitrate compound, right? Nitrate, cyano, cyano dia punya, tak silap I, functional group. Nitrate adalah dia punya class of compound, right? Jadi, daripada Rex, dia akan jadi RCN. Ah, dah jadi RCN, so you react lah dia dengan react lah dia dengan hydrolysis, H3O+. So, you akan dapat carboxylic acid. Ah, gitu. Boleh ah? Boleh ke tak ni? Ada satu buku tu kan. Ni satu buku ni. Ni buku ni kan. Oh, terbalik ah. Terbalik ah. Buku ni buku yang ai apa nama? Buku ni, ni buku ni ai punya ni. Yang dulu punya ni SK026. Dulu adalah dalam kami punya unit. Tapi sekarang ni dah itulah. Dah tak ada dah. Buku ni okey ni. Ha ni buku ni. Ha, best buku ni nak baca, right? Okey. So, you akan adalah daripada Rex, you akan dapat carboxylic acid. Ha, itu dalam bentuk aliphatic, dalam bentuk rantai yang carbon yang panjang. Bagaimana pula kalau dalam bentuk aromatic compound? Contohlah soalan dia keluar. Daripada apa nama benzene, nak jadikan dia carboxylic acid. Ha, nak jadikan dia benzoic acid. Ha, bagaimana? Daripada benzene nak jadikan dia carboxylic acid ataupun benzoic acid. Ha, so kita perlu tahulah bagaimana dia boleh jadi benzoic acid daripada alkai benzene. Alkai benzene itu contohlah methyl benzene ataupun toluene. Ha, toluene
You undergo oxidation, pakailah KM104. Right, KM104 strong oxidizing agent, right? Undergo oxidation, so dia akan jadi benzoic acid. Janji, carbon yang attach pada benzin adanya hidrogen at least one. Pasal tu saya kata methyl benzin. Methyl benzin macam mana kita nak buat? Methyl benzin daripada benzin. Pakailah Predicraft alkylation. Predicraft alkylation. Benzin react dengan haloalkane, pakailah chloromethane ke ikut you lah. Chloromethane in the presence of Lewis acid, FeCl3. So, jadilah dia methyl benzene. Dah jadi methyl benzene. Undergo oxidation, jadilah dia benzoic acid. Boleh. Itu bukan apa nama kita panggil, bukan melalui organic reagent lah. Jadi soalan untuk carboxylic acid memang cukup senang. Cuma you perlu tahu bagaimana nak hasilkan carboxylic acid daripada haloalkane. Daripada haloalkane jadilah dia carboxylic acid. Daripada aromatic compound jadikan dia carboxylic acid. Situ. And then jangan lupa juga mengenai physical properties tu. Physical properties normally acidity lah. Acidity, boiling point, solubility. Dia tak lagi jauh. Peruntukan markah 5 markah. Peruntukan markah untuk reaction ni, tak silap I, 5 markah juga. 5 markah juga. Jadi tackle bahagian chemical, physical properties tu. And then tackle juga bahagian reaction ni. Jangan tinggalkan soalan reaction. Rugi kalau you tinggal soalan reaction ni. Nah, senang je. Amino acid 4 markah, right? Amin lebih kurang 7 markah. Carboxylic acid lebih kurang 10 markah. So berapa dah markah kat situ? 10. Contohlah amin dengan amino acid 10 markah. Kita top up antara dua tu, right? And then carboxylic acid pun 10 markah. Kat situ you dah dapat lebih kurang 20 markah daripada 80 markah yang diperuntukkan untuk paper kimia ni. Dah dapat dah 20/80. So cari berapa markah lagi untuk you dapatkan A. Jadi untuk carboxylic acid, reaction apa yang akan hasilkan carboxylic acid? Daripada carbon-carbon double bond pun kita boleh hasilkan carboxylic acid. Bagaimana? Pakailah oxidation. KM104, H+, reflux, right? Janji ada satu hidrogen pada carbon-carbon double bond tu, so dia akan jadilah carboxyl. Janji satu . Kalau dua, carbon dioxide. Kalau enam, dia akan jadi archar. Dia akan jadi keton. Tolong hafal. Alright. Dah ada 1 minit lagi. Dah nak sampai pukul 8, right? Jadi harapkan you all hadamlah carboxylic acid tu. Bukan saja dalam bentuk chemical properties, dalam bentuk physical properties dia. Right. Okay. So, apa-apa yang baik semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Berdoalah selalu pada Allah. Minta, right? Minta doa. And then apa-apa yang buruk, apa-apa yang lemah, apa-apa yang kurang baik adalah datang daripada diri saya sendiri. Kita sebagai manusia, jangan sombong, riak, takabur. Ingat sikit, satu masa semuanya akan menghembuskan nafasnya. Cumanya bilakah masa, di manakah tempat, kita tak tahu. Always pegang situ. Pasal dunia ni adalah tempat ujian je. Bukan untuk tempat kita bermegah-megah. Okey Apa yang baik, Allah. Apa yang kurang baik, diri saya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye-bye guys.